Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syurah sadri wa yassili amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du Alhamdulillah Apa khabar semua sahabat-sahabat di TM Di kumpulan Bakit Helwa dan juga semua sahabat-sahabat yang lain. Apa khabar semua? Alhamdulillah pada petang ni atau tengah hari ni lah kita syukur pada Allah kerana diberi satu kesempatan untuk kita kembali baca kitab Talbis Iblis. Saya pertama kita kena minta taufik senantiasa kepada Allah dan antara taufik Allah ialah Allah bagi kita ruang untuk baca kitab ni. Yang kedua kita minta perlindungan dengan Allah daripada tipu daya iblis Dan ini juga salah satu daripada asbab Bila kita baca buku ni kita tahu macam mana bentuk tipu daya iblis Alakulin kita sangat-sangat berharap perlindungan, penjagaan, taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita ni senantiasa menjaga diri kita di alam jalan kebenaran. Berapa ramai orang mencintai Islam tapi mereka terpesong di atas landasan yang mereka sangka mereka berada di atas Islam. Apa ramai? Ramai tuan-tuan. Kita isu sehari dua hari ni, kita masih lagi sibuk dengan isu GISB. GISB ni, ramai orang. Memang mereka asal-usulnya datang bergabung dengan kumpulan tersebut niat baik. Bahkan saya cerita-cerita uh, dengan orang, mereka ni, Orang yang sanggup mengorbankan diri, keluarga, harta benda kerana agama. Sanggup tuan-tuan. Kerja tak ambil gaji. Relo berpisah dengan suami. Relo berpisah dengan isteri. Relo berpisah dengan anak-anak. Soal dia di eksploitasi itu dia pun tak rasa. Sebab dalam diri dia dia ada sacrifice benda tu. Menyendiri sibuk dengan uh, ibadat buat produk. Tak cara buat-buat -bab ni. Harta-harta dunia tak ada niat mereka sangat baik dari bab niat tapi niat tidak menghalalkan cara Ni. niat tidak menghalalkan matlamat bererti walaupun niat dia nak kepada Islam tapi bila dia terlibat dengan unsur-unsur mengagungkan taasub kepada pemimpin mendewa-dewakan pemimpin sampai ke tahap doa pun minta dengan pemimpin Abu Ya ampunkan kami Abu Ya um, Jadikanlah Islam dalam hati kami Abu Ya uh, Islamkanlah pemikiran kami Abu Ya kurniakan kepada kami rezeki Ini dah syirik dah tuan-tuan Syirik Tapi berapa ramai Saya nak tarik tuan-tuan Puan-puan yang dirahmati Allah Berapa ramai orang yang dia Menyangka berada di atas landasan Baik Tapi sebenarnya dia terpesong dari Jalan kebenaran dan ini adalah termasuk tipu daya iblis. Iblis menampakkan seseorang tu masih berada di atas kebenaran sedangkan realitinya mereka sudah jauh terpesong bagai anak panah yang terlepas dari busurnya. Jadi di sinilah pentingnya kita tahu apa itu tipu daya iblis. Dan kita doa kepada Allah Semoga Allah Ta'ala lindungi kita, bantu kita. kita Jaga selamatkan diri kita, selamatkan hati kita, selamatkan lisan kita Daripada terjebak dengan perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Baik dalam banyak-banyak, mereka ni sebenarnya GISB, Kabai, Naqshabandi Sebahagian daripada Ahli Sufi GISB ni, Arkam tuan-tuan Arkam ni asalnya Ahli Sufi Sufi mana? Sufi daripada tarekat Muhammadiyah. Sebab tu dia ada aurat Muhammadiyah. Aurat tu maksud wirid-wirid tarekat Muhammadiyah. Dia panggil aurat. Aurat tu wirid-wirid. Muhammadiyah tu tarekat dia asal. Tarekat Muhammadiyah ni diasaskan oleh seorang daripada Indonesia yang digelar sebagai Syekh Muhammad As-Suhaimi. Jadi Abu Ya ni ikut tarekat dia ni. Ikut tarekat dia. Melalui pak saudara dia ke ataupun pak cik dia nama dia Lebai Ibrahim. Ya, pak cik dia dia ambil uh, dia ambil aurat Muhammadiyah daripada pak cik dia Lebai Ibrahim. Yang mana Lebai Ibrahim ni lah yang belajar daripada Asy'ari eh, Asy'ari pula ada uh, Syekh As-Suhaimi. Jadi mereka ni sebenarnya mengamalkan wirid-wirid dan mereka termasuk bahagian daripada sufi tarekat cuma abuya ni telah mengubah ubah suai uh, versi aurat Muhammadiyah dia menjadi versi al-Arqam jadi berlaku tokoh tambah yang dah asalnya wiri-wiri ini sendiri dia kata dia di oh, Tok Syekh dia asal As-Suhaimi ni kata dia terima daripada Nabi dalam Kaabah asalnya. Itu mengikut cerita lah. Lepas tu dia amalkan zikir Hatu pun tak betul dah kita kata sebab dia kata dia terima daripada Nabi tu satu satu kepelikan lah kita kata Nabi takkanlah ajar benda yang Nabi tak ajar kepada sahabat tiba-tiba ajar kepada dia tu satu kepelikan mari pula Abu Ya ni Asy'ari ni dia menganggap Syekh Suhaimi tu boleh datang hadir dalam hidup dia secara yaqazah. Lalu di alam zikir aurat Muhammadiyah tu dia seru wahai Syekh Suhaimi hadirlah tolonglah kami. Bahkan mereka setelah Abu Ya mati pun Arkam ni ataupun golongan GISB ni masih lagi menganggap Abu Ya telah gaib dan bersatu dengan Rasulullah. Syekh Suhaimi pun telah bersatu dan bergabung dengan Rasulullah Maka wujudlah RSA Rasulullah Sayyidi Abu Ya Tiga ni telah bergabung, bersatu Dan mereka minta kepada Entiti ni RSA ni Mereka anggap Abu Ya dah kembali kepada alam ghaib Bersama dengan Syekh Suhaimi Bergabung dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Lalu mereka minta hajat-hajat mereka kepada RSA. Ini syirik tuan tuan. Syirik lah ni. Tapi sebahagian orang tak nampak tipu daya ni. Sebab tu kita kena tahu apa bentuk tipu daya syaitan. Dia menampakkan seolah-olah benda tu okey, boleh. Padahal benda tu menyimpang daripada agama. Ha. Dan mereka datang dengan macam-macam alasan. Sebab tu hati-hati. Ha, golongan sufi ni kadang-kadang keluar daripada mulut dia benda-benda yang kita tak terfikir. Menunjukkan dia ni macam eh. Tapi untuk justify dia orang, dia orang ada alasan. Bila kita tanya-tanya tanya, alasan dia banyak. Salah satu alasan, bila dia keluar daripada mulut dia benda-benda yang bahasa kita kekufuran, kufur dolah. Tapi dia guna istilah itu, itu adalah Satu lantunan perkataan yang keluar daripada mulut Tanpa sedar Kerana mereka dalam keasyikan zikir Telah hanyut dan tenggelam dalam lautan kemanisan Cinta kepada Allah ha, ha. Saya sebut pun tuan-tuan rasa macam wow Dia memang gitu bahasa dia Orang sufi ini guna bahasa-bahasa kecintaan Tenggelam lemas oh, dalam bahasa bahasa cinta sebab dia seolah-olah menggunakan dia itu cinta kepada Allah dalam keadaan tu tiba-tiba keluar dalam mulut dia perkataan dari mulut dia perkataan-perkataan kufur lalu kita kata eh haram kafir dia kata tak mu tak faham orang sufi ni tengah tenggelam dalam lautan mabuk cinta lalu dia keluar tu benda orang mabuk kita tak boleh nak fikir itu dia sebuah dia syatah syatah dia kata Syatah ni, ha, ni nota kaki dia. Hari ni bab kita nak baca ni. Siapa hak tak siapa hak duduk sambil-sambil kerja rumah ke kan? Kat, kat, kat work from home ke atau duduk pak kerja night tu, tunggu sekejap baca tengok apa wording dia. Syatah. S Y A T H A H. Ah, ha, maknanya syatah. Syatah. Syatah ni apa benda, ustaz? Dia kata. Apa benda ni ustaz syatah-syatah ni? Yang kalau dalam sos bahasa sos tu Syatoh dia panggil syatoh kalau kita pergi arah ya, mana chatoh chatoh tu mana sos hot sos tu dia panggil syatoh juga ni syatoh ni lah bahasa bahasa sufi apa dia nota kaki dia kita tengok nota kaki dia dalam kitab tajul arus kalimah syatoh dijelaskan bahawa syatoh ni shin ta ha Shatah adalah ungkapan yang meluncur dari mulut seorang sufi dalam keadaan tidak sedar atau tertekan oleh pengawasan Allah terhadap dirinya. Intinya, shatah adalah ungkapan yang lahiriahnya sangat buruk bahkan boleh mengakibatkan pengucapnya kafir. Dia sampai tahap kalau sebut tu kita orang dengar ni kafir lah Tapi pada dia ah, tak, Itu mereka sebut dalam keadaan tak sedar Biasalah orang sufi ah, Dia guna alasan tersebut Baik Jadi soalan dia Apakah ini valid Ataupun sebenarnya Tipu daya iblis Maknanya Kalau tipu daya iblis Kita rasa eh, Iblis sengaja menjerumuskan mereka ke dalam lembah kekafiran Dalam sangkaan mereka, mereka selamat dari kufur Bahasa-bahasa ni bahasa. ya, Tipu daya tak? Tipu daya sebab mulut dia ucapan dia macam kafir Tapi dalam hati dia kata tak Dia kata sebab dia dalam tak sedar Dalam kelemasan Uh, lemas dalam lautan cinta dan mabuk asmara dengan Tuhan yang Maha Esa tak ke bahasa tu tak apa comel dengar tu eh. syaitan talbis tipu dia sehingga dia sangka dia masih lagi bahkan dia level tinggi lagi tinggi daripada orang macam mana kita nak nak tahu betul tak betul jawapan dia macam mana macam mana tu kita nak belajar ni Nah, dengar sini semua eh. sahabat-sahabat, ibu-ibu, kakak-kakak, adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Penulis berkata, perlu diketahui bahawa ilmu syar'i itu memunculkan perasaan takut, memandang rendah kepada diri sendiri dan membentuk sikap yang lebih banyak diam. Kalau orang betul ilmu Belajar ilmu betul tinggi ilmu dia, patut dia lebih takut kepada Allah, patut lebih memandang rendah pada diri sendiri dan patutnya lebih banyak diam daripada cakap. Itu sepatutnya. Kita kata kepada contohlah salaf, golongan salaf, sahabat-sahabat, tabi'in, tabi'un tabi'in. Mereka ni dia kata kita akan dapat tahu bahawa rasa takut telah menguasai relung hati mereka sehingga jauh dari ungkapan mengada-ada seperti perkataan Umar Umar ni hebatnya dia yang keluar daripada mulut dia celakalah Umar jika dia tidak diampuni maknanya apa ni perkataan orang yang takut kepada Allah Ibnu Mas'ud dia kata apa andai saja aku tidak dibangkitkan lagi setelah mati kerana takutnya menghadapi hari kiamat hari pembalasan dia kata kalaulah aku ni tak bangkit semula bukan mengingkari tapi nak sebutnya takutnya dia kepada hari kia, kiamat Aisyah radhiyallahu anha berkata andai saja aku boleh jadi seorang yang tidak diperhatikan dan dilupakan kerana dia takut kepada detailnya pembalasan Allah Sufyan al-Thawri saat menjemput, ajal menjemputnya Dia bertanya kepada Hamad bin Salamah Apa engkau mengira seperti, orang seperti aku ini akan diampuni Dia punya rasa takut kepada Allah Sehingga dia rasa Ya Allah aku ni Tuhan selamat ke aku ni Punyalah kerana ilmu mereka telah menjadikan mereka berada pada tahap itu So ini orang-orang yang telah terbukti keilmuan, kealiman dan kebenaran jalan yang mereka pilih. Perhatikan perkataan mereka. Jadi penulis berkata, kata-kata seperti itu muncul dari para pemimpin umat Islam kerana kuatnya ilmu mereka tentang Allah dan kekuatan ilmu itu boleh memunculkan rasa takut kepada Allah sebagaimana Allah sendiri yang kata innamayakhshallahamin ibadihil ulama sesungguhnya di antara hamba-hamba Allah yang takut kepada Allah hanyalah para ulama maknanya ulama ni makin dia tahu ilmu makin dia takut kepada Allah makna serupa diungkapkan dalam hadis bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ana a'rafukum billahi wa ashaddukum lahu khashyah. akulah yang paling mengenal Allah di antara kalian dan akulah yang paling takut kepadanya di antara kalian makna di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menegaskan atau telah mengisyaratkan antara kenal dengan takut kenal dengan takut di sini akulah yang paling mengenal Allah dan akulah yang paling takut kepadanya maknanya makin kenal makin takut makin kenal makin takut ini sepatutnya <coughs> tapi bila ahli sufi ni makin kenal makin ngarut makin ngarut macam mana So ini bentuk talbis Dan mereka ada alasan untuk mengharuk tersebut Ayah eh, dia kata tak Mereka sedang tenggelam dalam dunia Keasyikan Mabuk kelemasan Dalam cinta kepada Allah Padahal perkataan dia jahat Kufur Contoh eh? Namun sebahagian besar dari sufi Kita maaf lah kita sebut ni memang Memang sebenarnya begini Imam Ash-Shafi'i Imam Ash-Shafi'i kata Orang yang belajar sufi ni Tasawuf yang yang menyimpang ni Pagi dia belajar Petang dia jadi bodoh Imam Ash-Shafi'i kata tu Sebab apa? Sebab dia ni Kadang-kadang dia hanya guna emosi Oh Tuhan suka macam ni Dalil tak ada Emosi Kadang-kadang Lintasan akal Kadang-kadang Dapat bayangan Halusinasi Kadang-kadang nampak benda tu nampak padahal syaitan boleh semua tu pintu-pintu syaitan boleh main maka tu jadi orang sufi ni kadang-kadang dia ditipu kerana kejahilan dia dan tidak kuat berpegang dengan sunnah dia kata di penulis kita sebahagian besar dari sufi jauh dari ilmu sebahagian besar ada sufi betul betul-betul jaga kita kata sebelum dia ni orangnya ulama yang zuhud sungguh, sungguh tapi Kebanyakan, sebahagian besar dari sufi Jauh dari ini Dia hanya buat emosi, sangkaan Rasa Maka mereka ni Memperhatikan amalan-amalan peribadi Dan kebetulan mereka mendapat satu keunikan Yang mirip dengan karamah Dia ada amah, amah, amah. Dia ada asyik duk zikir sorang-sorang Tiba-tiba dia dapat satu benda pelik yang mirip seolah-olah benda ni karamah bagi dia ah. lalu dia pun mari satu feeling dia dah ada satu kedudukan yang tinggi di kala di sisi Allah dia mari rasa begitu kerana kejahilan mereka dengan sebab benda pelik yang dia, dia alami dia rasa kedudukan dia di tinggi di sisi Allah Padahal kawan ni hafal Quran, hafal hadis, tak berlaku benda pelik, makin lama makin tunduk, makin tunduk, makin tunduk. Yang ni berlaku benda pelik, makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi. Dia sangka. Ini tipu daya iblis. Sehingga akhirnya dia rasa dia memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Allah. Yang tu sampai dia boleh kata aku tak perlu solat tu. Sebab aku dah sampai level hakikat. Aku dah sampai level makrifat. Aku dengan Allah dah begini dah bersatu dengan tu. Ini semua adalah ibarat-ibarat yang keluar daripada mulut orang sufi yang mana mereka sebenarnya sedang ditipu oleh iblis. Sedang orang-orang benar semisal sahabat Nabi, tabi'in, tabi'un tabi'in, ulama mazhab, ulama hadis yang hijau di kumpul hadis Nabi, selawat kepada Nabi, berkhidmat untuk Nabi, berjihad lagi di medan perang. Mereka semua ni tidak sampai pun tahu tu. Dok beramal dengan ilmu-ilmu syariat ni. Mari ni dia kata dia lagi tinggi. Bukankah itu tipu daya iblis? Baik, Abu Yazid Al-Bistami. Dia berkata, sampai dia dia rasa dia dah sampai satu level ni, mereka sampai keluar daripada mulut dia ucapan-ucapan yang melampau. Melampau lah ucapan dia keluar daripada mulut dia ni, ucapan-ucapan melampau. Dahsyat tuan-tuan, dahsyat. Contoh, contoh. Abu Yazid Al-Bistami dia berkata, "Aku berharap kiamat segera terjadi agar aku boleh memasang kemahku di neraka jahanam." Gila. berani dia cakap macam tu. Bila orang tanya, "Kenapa sikap anda seperti itu wahai Abu Yazid?" Abu Yazid kata, "Kerana aku tahu bahawa neraka jahanam akan padam ketika melihatku." sehingga aku boleh menjadi rahmat bagi seluruh makhluk. Gila, gila. Ini memang majnun, junun. Sampai dia sangka, kalau neraka jahanam tengok aku, mati api dia. Kerana karamahnya dia. Ini, ini berlaku dalam sufi-sufi kita ni. Sufi-sufi yang mari daripada habaib, habaib. Daripada Yaman, daripada Indonesia. Kalau mati, sebut je nama Habib sekian sebut nama Habib sekian. Malaikat maut pun serenda. Malaikat maut pula dah. Malaikat muka nanake pun serenda. Tak payah tanya. Tak boleh tanya pasal dia sebut nama Habib. Bahkan kalau siapa Habib ke, Habib boleh mari keluarkan dia. Tuan-tuan ni, ini semua ada perkataan melampau. Sehingga dia kata, kalau neraka tengok aku, mati api neraka. Uf. Melampau tuan-tuan. Penulis berkata, perkataan Abu Yazid Al-Bistami itu sangat buruk mengandung unsur meremehkan neraka salah satu tempat yang diagungkan oleh Allah maknanya Allah sebut neraka ni besar sungguh dikala menyebut neraka Allah selalu mengingatkan kita atas bahayanya di mana Allah Taala kata fattaqun narallati waquduhan nas wal hijara Maka takutlah kamu akan api neraka yang bahan bakarnya manusia dan batu. Namana idzarathu min makanin baidin sami'u laha wa zafira. Apabila neraka melihat mereka dari tempat yang jauh, mereka mendengar suaranya yang gemuruh kerana marahnya dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu baginda pernah bersabda inna narakum hadhihi ma yuqidu banu adam juz'un min sab'ina juz'an min harri jahannam api kalian yang dinyalakan anak adam adalah satu bahagian dari 70 bahagian dari panasnya neraka jahannam Para sahabat radhiyallahu anhum bertanya kepada baginda, Demi Allah, api dunia ini saja sudah cukup ya Rasulullah untuk membakar orang-orang yang durhaka. Kalau Nabi kata satu per tujuh puluh, kalau bakar dengan api dunia ni pun cukup dah nak mengazab. Mas baginda sallallahu alaihi wasallam kata fa innaha fuddilat alaiha bi tis'atin wa sittina juz'a kulluhunna mithlu hurriha Sungguh api neraka itu 69 kali ganda lebih panas daripada api dunia. Masing-masing gandaan itu panasnya sama dengan panas api dunia. Kalaulah kata api dunia ni berapa ribu? Suhu mendidih 100, tapi api bukan 100. Api berapa? 1000 darjah Celsius. Eh 2000 lebih. Api ni 2000 lebih kata Syahir. Nanti kita google lepas ni. Tapi le, eh TikTok. Oh, maknanya kita katalah 2000. 2000 kali 70 berapa? 2000 kali 70. 2000 kali 7 14000. 70 140000 kali ikut darjah Celsius. Allahuakbar. Kalau ikut tapi tu pun kita tak boleh nak bayang lagu mana tiba-tiba ada seorang sufi dia mari kata rekahnya neraka ni seolah-olah pada dia kalau dia pergi ke neraka aku nak pasang temoh dalam neraka Pasang apa? bila tapan neraka tengok aku mati api neraka ini adalah perkataan yang kufur tapi orang sufi kata ini adalah syatah eh dia tak sedar tu waktu dia cakap sebab dia sedang mabuk dengan cinta Disebutkan dalam hadis-hadis yang hanya dinukil atau diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'ta bi jahannama yawma idzin laha sab'una alf zimam ma'a kulli zimamin sab'una alf malakin yajurrunaha didatangkan neraka jahannam pada hari itu terlihat dia memiliki 70 ribu tali kekang Tali kekang ni apa? Ni? Eh? Tali kekang ni dia adalah macam kuda Kita ikat dia nak suruh dia ni jangan lari, jangan liar ha, uh, Tu tali kekang Neraka ni ada 70 ribu Bukan 70 ,000, 70 ribu tali kekang Yang kerana ganasnya api neraka ni bila sebut kekang, dia bukan tali ikat macam tali lembu, tuan-tuan. Hmm. Kalau tali lembu ni, tali ikat sini ya. Tali kekang ni, ikat mulut kuda tu. Kalau kuda liar kita tarik dia, eh, naik. Dia, dia lawan Pasal nak suruh jinaknya, kerana kuda ni liar. Jadi, api neraka ni ada 70 ribu rantai kerana sifat ganasnya api. Dan setiap satu daripada 70 ribu tu, ditarik oleh 70 ribu malaikat Bayangkan betapa besar, ganas, dahsyat Menakutkan api neraka ni Tiba-tiba mari seorang sufi Dengan kejahilan dia Dia kata api neraka, tengok dia Padam api neraka La hawla wa la illa billah Umar radhiyallahu anhu pernah minta Wahai Ka'ab, buatlah kami takut Ka'ab bin Malik Ka'ab radhiyallahu anhu berkata Wahai amirul Mukminin, Kerjakanlah amalan seperti amalan seorang lelaki Jika engkau menemui hari kiamat dengan membawa amalan 70 Nabi Nescaya engkau tetap menganggap amalan tersebut tidak seberapa Ya anggapan ini kerana lataran dahsyatnya huru hara yang kamu lihat saat itu Allahul Musta'an Tuan-tuan yang dirahmati Allah Begitu keadaan orang yang betul-betul takut kepada Allah Buat level Nabi pun rasa tak selamat Mari kawan sufi ni Dia boleh kata perkataan itu Umar radhiyallahu anhu menunduk kepala untuk sesaat Setelah itu dia mengangkat kepala lantas meminta Tambahkan lagi wahai Ka'ab Ka'ab berkata wahai amirul Mukminin, Andai neraka jahannam dibuka seukuran hidung kerbau di belahan timur dan ada seseorang berdiri di belahan barat pasti otaknya mendidih hingga meleleh kerana panasnya kalau buka lubang neraka sikit je di hujung ufuk barat ufuk timur ada seorang berdiri di hujung ufuk timur mati orang tu mendidih otak dia kerana bahang panas daripada api neraka Omar tunduk lagi kemudian dia angkat kepala dia kata tambahkan lagi wahai Ka'ab Ka kata wahai Amirul Mukminin pada hari kiamat neraka jahanam akan menarik nafas kencang. Saat itu tidak ada malaikat yang didekatkan dan tidak ada pula nabi yang dipilih melainkan dia berlutut dan berkata, wahai oh, Tuhanku salim salim ya Allah nafsi nafsi diriku diriku wahai Tuhan hari ini aku tidak memohon kepadamu kecuali untuk keselamatan diriku sendiri. Baik, jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Hadis ni menunjuk eh? Nabi pun pada hari akhirat tengok neraka takut. Mari si sufi ni. Dia boleh kata api neraka ni padam di saat tengok dia. Ini ni karamah kau gila dan gila dan itu tuan-tuan. Hari ni saya tengok dalam Facebook, dalam YouTube kadang-kadang orang sufi ni kadang-kadang habis ni cakap di saat dia nak menonjolkan sifat kewalian dan karamah seseorang dia sampai ke tahap benda yang dia cakap tu kita dengar macam lucu dan gila gila level gila Neh, eh? dia hantar Sayyidina Ali lawan alien di langit ke angkasa. Kita jadi, eh, bengong mata. Lepas tu dia macam-macam lah Dia Katanya karamah Tapi sebenarnya Ini bukan bentuk karamah Ini adalah khayalan mereka Dan tipu daya iblis Abdullah bin Rawahah satu ketika menangis Lantas istrinya bertanya Kenapa kamu menangis? Abdullah pun menjawab Aku diberitahu bahawa aku pasti mendatangi neraka Namun aku tidak diberitahu bahawa aku akan meninggalkannya dia takut Takut semua Ini sahabat-sahabat Penulis berkata Kalau seperti ini Keadaan orang-orang terbaik Di kalangan umat ini Which is sahabat lah seper Serta seperti itu pula Kegelisahan mereka Lantas bagaimana Dengan orang-orang yang suka Membuat pengakuan yang mengada-ngada Dari kalangan penganut sufi Di atas Seperti Abu Yazid tadi Ironinya Dia bahkan berani memastikan keselamatan bagi dirinya sendiri Padahal dia tak tahu apakah dirinya akan selamat maupun tidak Bukankah yang pernah dipastikan selamat dari seksa Allah Hanyalah orang-orang tertentu dari kalangan sahabat Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Okay. Kalau kira sahabat-sahabat Nabi semua semisal Omar tadi. Omar ni Nabi bagi tahu dia dalam syurga tapi dia tak tertipu. Sehingga dia tak kata pun neraka ni akan terpadam sebab tengok dia. Tak ada. Allahu Akbar. Macam mana orang sufi boleh sampai ke tahap tu? Ibn Aqil rahimahullah berkata diriwayatkan dari Abu Yazid bahawa dia berkata neraka itu apa? Demi Allah, Apabila aku melihatnya, pasti aku padamkan dia dengan hujung baju tampalanku. Mereka, mereka ni main-main. Atau kata-kata yang senada dengan ini. Siapa pun yang mengucapkan kata-kata seperti ini, bererti dia zindiq. Yakni tak ada agama. Hilang agama dia. Sehingga wajib dibunuh. Tidaklah menghina, dan merendahkan sesuatu selain buah dari pengingkaran atas sesuatu tersebut. Orang yang percaya keberadaan jin akan meriding ketika berada di tengah kegelapan. Sementara orang yang tidak percaya keberadaan jin dia tidak merasa takut. Mungkin saja dia menentang jin, bawalah aku. Orang yang mengucap omong kosong tersebut Wajahnya perlu didekatkan keliling Jika dia merasa gelisah Maka dikatakan kepadanya Ini hanyalah bara api Maknanya apa? Orang ni kalau betul-betul takut Dia duduk di tengah malam Tak nampak pun Kalau dia percaya Dia rasa merinding apa -apa. Naik bulu roma. Tapi kalau orang yang berani cakap Macam ucapan Al-neraka tu Aku boleh padamkan dengan hujung baju aku je Ambil lilin, tak tepi pipi dia. Tengok dia. Kalau dia rasa sakit, kita kata ke dia, ni baru api lilin baru. Bukan neraka lagi. Jadi jangan sombong. Orang sufi ni kebodohan dia. Ditipu oleh iblis sampai keluar ucapan yang meremehkan azab Allah SWT. Ta'ifus Saghir mengisahkan, Aku mendengar pamanku pelayan Abu Yazid berkata, Aku mendengar Abu Yazid berkata, Maha suci aku, maha suci aku. Betapa agung kedudukanku. Sesudah itu Abu Yazid berkata, "Cukuplah aku untuk diriku. Cukuplah aku." Aku berkata, andai kisah ini sahih, uh, penulis buku kita ni kata. Andai kisah ini sahih dari Abu Yazid, mungkin si perawi tidak faham perkataan tokoh sufi ini. Mungkin saja Abu Yazid sedang mengucapkan pujian pujian al haq kepada dirinya lalu dia mengucapkan maha suci aku meniru kalam Allah bukan menuturkan perkataan pribadi ha al junaid menakwilkan sorry hmm, taifus sagir taifus sagir tu yang komen ni. dia kata andai kata kisah ni sahih dia kata Abu Yazid sedang puji-pujian Tuhan kepada dirinya jadi dia ucap bagi pihak Allah seolah-olah Allah yang berkata Maha suci aku. Nah, bukan menuturkan kata-kata peribadi. Ni orang sufi tolong backup balik kawan dia. Al-Junaid menakwilkan perkataan Abu Yazid tersebut dengan penakwilan yang tidak merujuk apa yang aku sebutkan. Maka penakwilan itu tidak perlu di, dihuraikan. Jafar al Khuldi berkata dikatakan kepada al Junaid Abu Yazid pernah berkata Mahasuci aku Mahasuci aku aku Tuhan yang paling tinggi Mendengar berita tersebut al Junaid mengatakan orang itu sedang larut dalam kesaksian terhadap Allah yang Maha Luhur sehingga dia berkata seperti apa seperti yang disaksikan Al-Haq membuatnya linglung kerana penglihatan terhadapnya sehingga yang dia lihat hanyalah Al-Haq iaitu Allah maka dia menyifati dirinya secara spontan yakni dengan menirukan ucapannya dia kata apa bahasa mudah orang ni sedang larut Abu Ju, Abu Yazid ni orang dengar dia kata subhan Bukan maha suci Tuhan aku Maha suci aku Maha suci aku Maha suci aku Jadi orang sufi lain Tolong backup. up oh, Dia kata orang tu sedang tenggelam Dalam uh, zikir Sehingga dia berkata Perkataan yang seolah-olah Allah kata tentang dirinya Maha suci aku Maha suci aku Dia hanya telah Apa panggil Linglung Telah bingung Telah Fana dan dia menyifatkan dirinya seperti mana Allah itu berucap. Jadi seolah-olah dia tiru ucapan Allah. Nikav, aku berkata, yang demikian itu tidak diragukan lagi khurafat. Nabi pun tak sapa tahap tu, sahabat pun tak sapa tahap tu, bahkan Nabi tak suka dia disamakan dengan Allah. Apatah lagi nak sebut seperti dia tu Allah. Dia mengungkapkan ha, keluar daripada mulut dia itu adalah ungkapan bagi pihak Allah Azza wa Ini eh, Nabi. Kalau wahyu lain cerita, ni orang sedang mabuk kata orang sufi. Dari Abdullah bin Abi Sarraj, dia mengumumkakan, aku mendengar Ahmad bin Salim al-Basri berkata dalam majlisnya di Basrah, pada satu hari, Fir'aun tidak mengatakan seperti yang dikatakan oleh Abu Yazid. Sebab Fir'aun berkata, Ana Rabbukumul A'la. Adapun kata Rab juga digunakan untuk makhluk. Sedang Abu Yazid kata, Maha suci aku, maha suci aku. Sungguh kalimah ini hanya dibolehkan bagi Allah. Setelah itu, Aku, yang ini Abdullah bin Ali As-Saraj berkata, Menurutmu, riwayat ini sahih dari Abu Yazid. Ahmad bin Salim menjawab, Ya, Abu Yazid memang mengatakan demikian. Aku pun tanya dia lagi Ada kemungkinan bahawa perkataan Abu Yazid itu ada pendahuluannya Boleh jadi dia sedang mengisahkan bahawa Allah berfirman Maha suci aku Kerana manakala kita mendengar seseorang mengatakan Tidak ada Tuhan yang berhak diibadahi selain aku Maka kita tahu dia sedang membaca Yang ini bukan mendakwa Aku kata Abdullah As-Saraj Juga pernah menanyakan kepada penduduk Bustam Yang tinggal dekat rumah Abu Yazid ihwal perkataannya itu namun mereka menjawab kami tidak mengetahui perkataan ini maknanya memang Abu Yazid tu zikir dia maha suci aku maha suci aku jadi ni orang panggil memuji dirinya seolah-olah dia kita ni puji Allah dengan sifat Allah tu maha suci engkau ya Allah maha suci la ilaha illa anta dia tu seolah-olah dia bersatu dengan tuhan ini sufi. Eh? Jadi lekehnya Tuhan pada dia. Abu Yazid juga pernah berkata, aku akan bertawaf mengelilingi Kaabah. Dan sampai di sana, aku melihat Kaabah mengelilingi aku. Oh, okay, gila. Aduh. Orang sufi ni. Dia kata, aku nak pergi tawaf Kaabah, Mekah. Pergi Kaabah, Kaabah nak tawaf Kaabah. Sampai-sampai di Mekah, Kaabah tawaf aku. Astaghfirullahalazim. Tuan, tuan Can you brain? Can you brain? Ne? I, I cannot brain lah I cannot brain Macam mana? Kabah tawah dia Aduh Taifus Saghir mengisahkan Aku mendengar Abu Yazid berkata Saat melaksanakan ibadat haji yang pertama Aku melihat Baitillah Lantas saat melaksanakan ibadat haji yang kedua Aku melihat pemilik Baitullah Tapi tidak melihat Allah dan ketika melaksanakan ibadah haji yang ketiga aku tidak melihat Baitullah dan aku tidak pula melihat pemilik Baitullah. Ketika ditanya tentang Luh Mahfuz Abu Yazid menjawab, "Akulah dia Luh Mahfuz." Gila ni. Ni sufi tahap mana dah ni? Tapi inilah yang Ibnul Jauzi bawa untuk kita sedar hakikat mereka ni ada. Ada. Eh. Dari Abu Musa Ad-Duali dia mengutarakan, "Aku mendengar Aku pernah berkata kepada Abu Yazid Aku menerima khabar bahawa ada tiga orang yang berhati seperti hati Jibril Jadi Abu Yazid kata Akulah tiga orang itu Kenapa bisa boleh jadi begitu? Abu Yazid kata kerana hatiku, pemikiranku dan rohku adalah satu Jadi tiga orang itu adalah aku Yang hatinya seperti hati Jibril Aku eh, berkata Aku juga menerima khabar bahawa ada seorang yang hatinya seperti Israel Israfil. Ni Abu Yazid pun berkata, akulah dia kok orangnya. Kot. Dia belaka. Ha oh, ni mabuk gila dah ni. Aku ni laksana samudra yang dalam tanpa dasar dan tanpa hujung. As-Sahlaki mengatakan seorang membaca dekat Abu Yazid ayat ini, inna basharabbika lashadid. Sesungguhnya azab Tuhanmu sangat keras. Abu Yazid lantas menyahut demi hidupnya sungguh azabku lebih keras dari azabnya. Hei, kita baca pun tak sanggup. Okey. Hmm. Bahkan Abu Yazid ni dia tahap wali ni dia kata. Dikatakan kepada Abu Yazid bahawa kami menerima khabar bahawa engkau termasuk ke dalam yang tujuh yakni wali abdal wali badal wali lah. Abu Yazid kata akulah ketujuhnya akulah wali ketujuh seseorang berkata di tempat di depan Abu Yazid seluruh makhluk berada di bawah panji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Yazid menyahut demi Allah panjiku lebih agung dari panji Muhammad semua jin dan manusia berada di bawahnya dan mereka semua bersama para nabi hmm tak nak baca dah tuan-tuan ni wali abdal ni dia kata wali wali badal ni orang kata kepada Abu Yazid ni uh, apakah kamu termasuk dari tujuh wali badal yang menjadi pasok bumi Abu Yazid kata akulah yang tujuh tu hmm. dia lah menjaga lah ni ada isu sehari dua ni isu wali Rauh lah wali abdal lah wali macam-macam lah Seolah-olah mereka ni menjaga alam dan sebagainya Ini semua kekarutan yang ada dalam tasawuf Minta maaf kita sebut Kekarutan yang ada dalam tasawuf Yang mereka menisbahkan kekuasaan alam ni Ada wali-wali yang menjaganya Dan mereka mengajak manusia-manusia Minta melalui wali ni Tidak melalui atau tidak direct kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya fikir kita semua kena kembali kepada Quran Allah Ta'ala kata, ajar kita, Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in hanya kepadamu ya Allah kami menyembah dan hanya kepadamu ya Allah kami minta pertolongan perkataan Abu Yazid banyak lagilah eh, saya nak baca pun tak tergamuk nak baca ni Okay. tapi kita katakan bahawa perkataan ini keliru ni keliru Abu Yazid ni perkataan dia keliru tapi keliru dia tu dari sudut mana eh panjang ni kita nak sebut ni banyak syatah dia ni eh hey, Allahu akbar ni eh? Tengok ni tuan-tuan Dia kata Keliru daripada tiga sisi hmm. Kita Nak kena sebut benda ni Tapi panjang Tak apalah tuan-tuan Saya ingat apa yang dibahaskan hari ni Kita kita sebut sini kan ha. Dia kadang-kadang keluar mulut dia memang Bahasa orang gila lah Orang gila Orang gila gila yang memang kalau kita Allah ni contoh ni satu ni kita berhenti dengan perkataan ni lah. Dia kata dikisahkan dari Abu Yazid bahawa dia menyatakan Nabi Musa alaihissalam minta ingin melihat Allah. Sementara aku aku tidak ingin melihat Allah. Justru Allah yang ingin melihat aku. Tonton nak kata apa lagu ni? Ini sufi ni, oh sufi ni. Jadi kebodohan yang ada pada sufi ni Melampau lah, melampau. Dia punya tahap bodoh tu. Betul lah kata Imam Syafi'i. Pagi dia masuk sufi, tak tahu, petang dia jadi bodoh. Orang sufi ni sampai ke tahap tu Pagi dia eh, belajar, petang dia jadi bodoh. Ini antara bentuk kebodohan yang kita baca hari ni lah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Baik kita berhenti setakat tu dululah. lah eh, apa yang baik dari Allah subhanahu wa ta'ala yang tidak baik dari kelemahan saya. Wallahu ta'ala alam kita sambung pada pertemuan akan datang subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilai. akuul qauli hadza wa astaghfirullaha al'adzim li wa lakum warahmatullahi wabarakatuh